Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Sorang Media. Bersama aku Kai, macam biasa aku akan cerita pasal bola sepak tempatan. So untuk video kali ini kita nak recap pusingan pertama Piala FA 2022. Secara keseluruhannya 34 tim yang terlibat dengan Piala FA kali ini. 12 tim daripada Liga Super, 7 tim daripada Liga Perdana dan 15 tim daripada Liga M3. Sebelum ni, match pusingan kelayakan melibatkan 4 tim Liga M3 dah berlangsung untuk genapkan 32 tim je yang akan bermain di pusingan pertama Piala FA. So, di dalam pusingan pertama Piala FA ni sepatutnya ada 16 match yang berlangsung. Tapi disebabkan COVID punya hal, 10 match je yang akan berlangsung pada minggu ni, lagi 6 match ditunda ke hujung bulan Mac nanti. Untuk match minggu ni, majoritinya menemukan tim daripada Liga Super bertemu berlawan dengan tim daripada Liga Ketiga, Liga M3. So, bila tim daripada Liga Utama berlawan dengan tim daripada Liga Ketiga, korang pun dah boleh expect lah result match dia macam mana. Memang bantai kau-kau. Ada tim tu memang tak bagi belas kasihan langsung. Lepas tu, ada juga tim-tim daripada Liga Super ni tak bagi chance langsung. Turunkan juga player import diorang menentang tim-tim amatur ni. Tak cukup player import di pasukan utama, diorang bawa lagi player import daripada feeder team diorang. Kalau dah gini gaya, mana tak lunyainya tim-tim Liga M3 ni, sebabnya diorang tak dibenarkan sign player import. Tujuannya supaya player-player lokal dapat bermain dalam Liga M3 ni. Dah kalau Liga Super ada player import, Liga Premier pun ada player import, takkan Liga M3 pun nak pakai player import juga. Player kita nak main kat mana pula nanti kan? Ada dua tim Liga Super je yang tak menurunkan player import diorang dalam pusingan pertama Piala FA ni, iaitu pasukan Kedah Darul Aman dan Petaling Jaya City. PJ City ni tak payah ceritalah. Walaupun diorang bermain di Liga Super, tapi diorang memegang falsafah tidak akan ada player import, hanya menggunakan player lokal sahaja. Yakini lokal katanya. So 100% player lokal yang ada di dalam tim ni. Tapi diorang still berjaya menewaskan pasukan Kelantan dengan keputusan 2-1. Walaupun pasukan Kelantan ni menurunkan 4 player import. Kekalahan ni mungkin faktor jurang pasukan daripada Liga Super dan Liga Premier. Kalau nak diikutkan, ini antara match yang fight-fight lah untuk pusingan pertama Piala FA ni. Tim yang paling ada telur untuk pusingan pertama Piala FA ni, bagi aku Kedah Darul Aman yang memang simpan terus diorang punya player import untuk bertemu dengan pasukan Sain FC. Mula-mula aku ingat pasukan Sain FC ni gabungan budak-budak sekolah Sain se-Malaysia. Rupanya pasukan daripada syarikat Air Negeri Sembilan. Tapi walaupun Kedah Darul Aman menurunkan second team diorang, diorang masih berjaya menewaskan Sain FC ni dengan keputusan yang besar juga, 4-0. Nampaklah jurang player Liga M3 dengan Liga Super tu. Tapi on the other side, nak salahkan tim-tim Liga Super ni menurunkan player-player import diorang dalam pusingan pertama Piala FA ni pun tak boleh juga. Sebabnya dah memang rules membenarkan diorang menurunkan player import. Rules yang dibuat oleh NFL lah. Dan lagipun, ini last match sebelum Liga Malaysia berehat lebih kurang 3 minggu untuk memberi ruang kepada international break. Pasukan kebangsaan beraksi. Main pun baru 2 match Liga Super. Rugi lah kalau tak kerah player-player utama ni, sebab lepas ni akan rehat panjang. So hasilnya dapatlah result-result macam 10-0, 7-0, 8-0. Dan ada juga 2 player yang berjaya mencipta hat-trick, Fernando Forestieri daripada JDT dan Kayon daripada Selangor. Aku just harap player-player dan kelab-kelab Liga M3 ni tak moral down lah lepas kena bantai ni. Anggap je lah ni sebagai pengalaman berharga dan pengajaran untuk diorang. Manalah tahu pasukan daripada Liga M3 ni berjaya pergi sampai Liga Super dan time tu jadi lagi power daripada pasukan-pasukan otai yang ada dalam Liga Malaysia sekarang ni. Kita jumpa lagi on the next video. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye.